Hai, Assalamualaikum. Saya selaku ketua daripada kumpulan Malaysia Merdeka. Saya bernama Ahmad Fawaz bin Osman. Saya bernama Muhammad Ustaz Amin bin Muhammad Nizam. Saya bernama Muhammad Khairul Hadi bin Muhammad Bukhari. Saya bernama Muhammad Ustaz bin Muhammad Yasir. Saya bernama Dedan Rasyid bin Islam. Kami akan menyampaikan tajuk yang bernama Pejuang Kemerdekaan. Seperti Datuk Hon bin Jaafar, Pengerusi Konsul Melayu pada tahun 1946. Beliau telah dilantik sebagai Menteri Besar Johor. Dr. Burhanuddin Adnani, beliau dilantik yang dipertua kedua Parti Kebangsaan Melayu Malaya pada tahun 1945. Beliau juga memimpin Parti Islam Semalaya pada tahun 1956. Ahmad Bustaman, beliau ialah Ketua Angkatan Permuda Insaf pada tahun 1946. Beliau juga menubuhkan Parti Rakyat Malaya pada tahun 1955. Beliau telah dilantik sebagai Yang Ketua Kedua UMNO. Beliau juga telah meletakkan rombongan Kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu ke London pada tahun 1946. Saya juga mengucapkan